Okey, kita balik kepada ni ya. Kalaulah normal member ini datang dengan saya cakap, Tahir aku nak beli 100 SIM card, 10 SIM card. Dia nak beli 10 SIM card dengan saya akan bagi dia 10 SIM card. Berapa overriding saya dapat setiap SIM card tu? 15%. Bayangkan dia datang beli 10 SIM card, sudahlah untuk runcit. Tapi setiap SIM card yang 10 keping tu saya ada royalty 15%, tapi menggunakan 4 account lah. Nanti saya ajar macam mana buka 4 account. Dia ada skill dia, bukannya direct buka 4. Faham? Okey. Jadi kalau kita ada 10 orang normal member, semua minta 10 SIM card, berapa keping? 100 keping kan? 100 keping ni setiap SIM card tu kita ada 15%. Banyak. Seolah-olah kita yang menaja 15 orang, 100 orang. So itu dalam Tompas tak perlu menaja. Karena bantu grup ya. So bila dia minta SIM card, itulah aset kita. Faham? Okey, nampak sini ya. Direct subscriber berjumlah 310 SIM card, bukan orangnya. Sebab ada yang expired daftar 3 kali, adik saya daftar 4 kali kan. 310 SIM card yang saya taja level 1. Yang mati syahid 145 orang. 140 SIM card. Yang terlantar ke hospital menunggu masa 30 SIM card, 39 SIM card. Yang betul-betul aktif sampai sekarang 126 SIM card. Maksudnya bukan banyak kan? Ada orang boleh aja 126 SIM card di 1 bulan. Saya buat 2 tahun 6 bulan baru dapat 310 SIM card. Tajaan level 1. Share 216. Jadi sebenarnya dalam Tompas ini bukan perlu banyak menaja. Sebab tu kalau nampak website Tompas yang top 10 tu, nah, 6 pun masuk dalam list. Kalau dalam tim mana masuk ni 6 ni. Mungkin yang top 100,000 mungkin ada masuk kan. Jadi dalam Tompas ni memang tak baik menaja. Dia banyak kan. Saya sendiri boleh kadang-kadang saya nampak orang lah. Saya nampak dia ni belum baru join tapi terlalu banyak menaja. Saya marah. Saya banyak menaja. Boleh kan? Biasanya dia kita banyak menaja. Saya marah pun dia banyak menaja. Kau kena cukuplah 10 guide yang 10. So dalam Tompas lain cara dia bermain. Dia lebih kepada bro. So bayangkan kalau kamu ada 1000 orang dalam tim, semua pandai, semua taja satu saja. Kamu punya perkembangan komisen 100% sebenarnya. Daripada 1000 orang berganti jadi 2000. Tapi kalau 1 orang 2 orang saya pandai, berapa sih kan? So dalam Tompas ni kita lebih kepada bro. Sebab bila kita punya kumpulan membesar, demand singkat akan membesar. Bila demand membesar, kita akan supply pun tinggi banyak. Bila supply banyak, aset kita royalty lah singkat. Nampak? Cara Tompas ni kita besarkan kumpulan supaya demand banyak. Bila demand banyak, kita supply singkat. Setiap singkat itu kita ada royalty. Okey. Adakah selama-lamanya normal member ni akan normal member? Dia akan usaha naik, betul. Dia punya matlamat ke sini, cuma ambil masa, betul. Okey. Dia akan naik kepada service center. Mungkin ketika dia normal member, dia sudah beli lebih kurang, contohlah 100 SIM card. Dia beli 100 SIM card, sudah selama dia normal member, akhirnya dia ada modal, dia naik kepada service center. Yang 100 SIM card ini selama-lamanya pun dia tidak akan dapat royalty. Dia sudah dimiliki 15% oleh dia punya upline tadi. Contohlah ini, contohnya yang tadi, ini saya. Saya taja normal member. Yang 100 SIM card ni hak saya 15%. Bila dia naik kepada service center, dia beli 120 SIM card. Yang 120 SIM card inilah bermula dia dapat 1
1%. Yang ini dulu tidak ada. Paham ya? Oke. Tapi yang 120 SIM card ni berapa saya punya? Yang sufficient tadi saya tidak akan makan lagi. Saya bagi dia. Saya cuma guna 3 account. Saya akan allocate pergi sini kepada dia. Jadi saya gunakan 3 account, dia ambil 1 account. Saya cuma dapat 6, 4.5, 3.5, berapa? 14. Dia dapat 1%. Banyak. Cuba bayangkan, kamu di sini, downline kamu naik SC, dia beli 120 SIM card. Setiap SIM card tu kamu ada share 14%. Banyak kan? Dia jual kemana-mana pun kamu tak payah tanya lah. Dia buat 1 kali, 2 kali, berapa kan? Setiap kali SIM card itu top up, kamu dapat 14%. Cuma menggunakan 3 account. Faham kan? Okey. Adakah dia selama-lamanya service center? Dia akan usaha lagi naik kepada PSC. So, kita tidak akan allocate lagi ke account PSC kita. Kita bagi dia punya hak. Dia ambil, kita cuma gunakan 2 account, kita bagi dia di sini. Dia akan, selama dia PSC ni mungkin dia akan beli bukan setakat 130 SIM card kan? Mungkin dia akan repeat order. Mungkin dia beli contohlah 500 SIM card. So 500 SIM card inilah dia dapat 3.5%. Yang dulu tetap 1%. Yang ini baru, yang 500 SIM card ini baru dia start dapat 3.5%. Tapi kita dapat berapa persen? 6 plus 4.5, 10.5. Dia order 500 SIM card. Setiap SIM card itu kita ada share 10.5%. Banyak kan banyak? Banyak kan? Dan 10.5% ni tidak ada satu sistem pun boleh tarik dia mengurangkan jadi 7.5 kali 5.5. Dia kekal selama-lamanya SIM card itu 10.5. Ini yang dahsyat dalam kompleks. Okay? Dia akan kekal sebagai PSC? Tidak kan? Dia akan usaha naik kepada branch. Mungkin dia sudah income 1.500, dia akan naik kepada branch. So bila dia branch, mungkin mula-mulanya dia beli 1.500. Habis SIM card dia akan repeat order. Letaklah dia, selama dia branch ni dia beli SIM card sebanyak 5,000 SIM card terkumpul ketika dia branch. Yang 5,000 SIM card ini yang dia dapat 4.5%. Yang dulu tetap 3.5, yang dulu tetap 1%. Yang ini tetap tidak dapat. Okey, kita dapat yang 5,000 SIM card ini berapa persen? 6. Dia dapat 4.5. Setiap SIM card tu yang 5,000 keping tu kita ada 6%. Banyak tu kan? Dan 6% tu selama-lamanya juga akan kekal. Bila dia nak naik kepada premium branch, dia kena lahirkan 3 branch. Jadi dia akan order lagi banyak SIM card. Sebelum dia naik ranking sama. So satu masa nanti dia akan sama. Betul. Okey. Bila sama, kita tidak boleh allocate lagi sebab sama ranking. Sebab syarat allocate dia tidak boleh sama ranking ataupun ranking daripada yang rendah kepada yang lebih tinggi. Sebab untuk kekalkan 15% tadi. Kalau boleh PBR kepada PBR, paling double pay lah, 6% sudah 12% kan. Jadi dia kena daripada PBR ini. Faham ya? Okey. Jadi start sama ranking, yang ini tidak dapat lagi allocate. Yang ini akan order direct kepada HQ. Tapi yang 5,000 SIM card yang lama, dia tetap dapat 4.5% selama-lamanya. Yang ini dia tetap dapat 3.5%, ini dia tetap dapat 100%, dan yang ini tetap tidak dapat 15%. Jadi nampak dalam kompleks, walaupun kita punya leader naik ranking, dia tidak menjejaskan kita punya income. Yang dulu kita lock. Mungkinlah contohnya saya PBR, saya lahirkan satu orang leader, dia akan naik, dia usaha naik SC, naik PSC, naik branch, lama-lama sama ranking. Kan? Bila sama ranking, mungkin jumlah keseluruhan dia beli SIM card dengan saya mungkin 10,000 SIM card. Mungkin 10,000 SIM card. Tapi 10,000 SIM card ni ada yang saya lock 15%, ada yang saya lock
14%, ada yang saya lock 10.5%, ada yang saya lock 6%. Dan 10.000 SIM card itu saya akan dapat nikmati royaltinya selama-lamanya. Jadi ini yang mengekalkan dalam Kompas, komisen dia tidak pandai turun. Selagi SIM card kita supply kepada grup, selagi itulah komisen kita meningkat. Nah, kita nampak yang dia. Okay. SC overriding. Saya pun bermula dengan normal member, beli 120 SIM card, 3 malam tidak tidur. Belikan tidak. Wajar di 120 SIM card. Tahu lah sudah tidak ada apply. Kan? Beli 123 malam tidak tidur. Nanti udah boleh habis juga banyak. So SIM card yang saya beli dulu 120 SIM card tu masih aktif sampailah sekarang. Dan saya masih menikmati royalti 1% sampai sekarang lah, saya masih dapat RM35.90. Inilah yang 1% yang SIM card pada ketika saya 120 SIM card yang pertama saya naik service center. Saya habiskan, saya naik kepada premium service center. Saya order lagi SIM card, saya dapat 35%. Sampailah sekarang SIM card itu masih ada yang aktif. Jadi dia tidak akan bertambah lagi, dia mungkin akan berkurang sebab mungkin ada yang expired. Lepas tu saya naik kepada branch. Saya beli SIM card banyak. Sebab mulai PBR susah kan. So branch ni saya banyak order SIM card. Dan SIM card yang saya beli ketika saya branch sampai sekarang masih saya lock 4.5%. Dan sampai sekarang masih ada yang bagi overriding 4.5% berjumlah 3.944. Dan sekarang saya punya branch. Di SIM card yang saya order, saya akan lock 6%. Jadi saya order 6% itu yang berlambak tu 52.000. Jadi yang akan bertambah sekarang di sini. Saya order SIM card ini bertambah, order SIM card ini bertambah. Bila dia stop? Selagi saya order SIM card, selagi dia bertambah lah. Kalau lah saya kita stop lah untuk bahas, saya tak mau sampai SIM card. So dia akan stop lah. Tapi selagi ada demand, supply lah. Konsep ekonomi senang, ada demand, ada supply. Betul. So dalam Kompas begitu. Macam mana mau naikkan demand, kena bantu grup lah. Okay. Jadi faham kan kenapa ada SC overriding, ada PSC overriding, kenapa ada branch overriding, ada premium branch overriding. Okay.